Bapak saya minta tolong suruh undi sama dengan parti dia. Ha? Tapi saya tak sokong parti yang disokong oleh bapak saya. Adakah saya dikira sebagai arahan? Apa ni? Undi calon dia. Apa hukum dia? Saya jawab dah ni. Habak kapok kita, undi adalah rahsia. Bukan kita wajib habak kapok kita. Bukan syarat. Saya pernah sebut tuan-tuan dah, apa? Imam Ahmad kan. Orang tanya dia. Orang tanya Imam Ahmad. Dia kahwin. Pak dia suruh dia cerai bini dia. Macam mana nak kena cerai ke tak bini? Dan hujah pada dia, Abdullah ibn Umar ada isteri, Umar bin Khattab suruh ceraikan isteri dia. Dan dia rujuk kepada Nabi SAW. Nabi kata, talliq zaujat. Ceraikan isterimu. Taat kepada Umar bin Khattab, pak dia. Jadi dia kata, pak saya suruh saya cerai isteri. Hujah dia yang tu. Imam Ahmad kata, in kana abuka mithla Umar fatalliqha. Jika bapakmu itu macam Sayyidina Umar, talaklah bini hang. Macam itulah hak ni pun kan. Kalau pak kita tu satu orang yang faqih, satu orang yang alim, satu orang yang bercakap benar, sentiasa pun dia bagi pandangan kita yang benar, kita tahu hak kita hak tak benar, kita taat dia dalam benda yang ma'ruf. Mohon pandangan Datuk Mufti, boleh tak kita guna tagline untuk mana-mana kumpulan? Jom masuk syurga bersama kami. We confirm dia pun ni masuk syurga. Ada orang buat kerja ni? Ha? Jom masuk syurga sama kami. Ini adalah satu benda yang mutakabbir, sombong. Wabah banyak riwayat hadis kena Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sehingga dia katakan sebelah kaki dia masuk surga, dia tidak yakin sehingga dia masuk. Padahal Nabi jamin untuk dia. Walaupun riwayat itu ada perbincangan mengenainya. Umar bin Khattab, sehingga Nabi telah wafat, masih lagi pergi minta Uwais Al-Qarni supaya doa, supaya Allah ampunkan dosanya. Tiba-tiba satu orang boleh kata, seolah-olah dia confirm dia ahli syurga, dia kata jom masuk syurga bersama kami. Tapi kalau dia kata jom kita memburu syurga, okey. Maksudnya kita berusaha untuk dapat ke syurga. Tapi kalau dia kata jom masuk syurga bersama kami, seolah-olah dia confirm dia masuk syurga. Takabur. Ha? Dan kadang-kadang inilah semua, daripada barang produk barang sampai produk politik. Orang jual, bukan saja orang jual barang biasa ni, syurga pun orang jual. Sini tak lama kita akan jumpa, Ramad, ni ada tanah murah nak jual 15 hektar. Di mana? Ambayak kat main kat aku 1000 dah. 15 hektar 1000. Di mana? Ada satu tanah tu tapi di syurga lah. Kalau nak beli aku bagi grant dah. Demam kita. Tak lama dia jual habis tanah di syurga. Kerana manusia jual agama. Sebab tu Nabi SAW kata, wa ya'ti zamanun unasun yaqra'una al-Quran wa yas'aluna an-nas. Hadis Abu Daud. Akan datang zaman manusia yang membaca Quran dan meminta daripada orang ramai. Biasanya minta baca Quran minta daripada Tuhan. Sekarang baca Quran minta duit daripada orang. Dan ini antara zahir apa nama yang senario yang berlaku, bagaimana orang baca Quran dan meminta daripada manusia. Wallahu taala. Sallallahu alaihi wa sallam Nabi Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.